berpegang bersama, menolong orang setiap masa, menabur bakti di mana sahaja, demi Tuhan Raja dan negara, berbudi bersaudara, taat menurut perintah, kami bangga junjung cita-cita Pengakap Malaysia. Kami bangga junjung cita-cita Pengakap Malaysia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera, salam Malaysia prihatin, salam pengakap. Yang berusaha Tuan Radin Dibuka, Ketua Pesuruhjaya Persekutuan Pengakap Malaysia Negeri Johor, yang dihormati Dr. Edward Yong Yen Long, Pesuruhjaya Latihan Negara Persekutuan Pengakap Malaysia, Pengurusi Latihan Negeri Johor, Timbalan Ketua Pesuruhjaya Pengakap Negeri Johor, Penolong-penolong Ketua Pesuruhjaya, Pesuruhjaya Daerah, Penolong-penolong Pesuruhjaya Daerah, seterusnya pemimpin-pemimpin pengakap dan penolong-penolong pemimpin yang dihormati sekalian. Tidak dilupakan kepada semua penonton YouTube dan Facebook Pengakap Johor yang setia bersama pada hari ini. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana dengan limpah kurnianya dapatlah kita bersama-sama dalam webinar Safe from Harm yang dianjurkan oleh Persekutuan Pengakap Malaysia Negeri Johor. Inisiatif ini telah diambil oleh Pasukan Latihan Negeri Johor untuk menyebarluas maklumat mengenai Safe from Harm dengan kerjasama Pasukan Latihan Negara Persekutuan Pengakap Malaysia. Terima kasih dan selamat datang saya ucapkan kepada semua yang sudi bersama-sama dalam webinar hari ini. Terima kasih kepada 122 orang penonton dan kepada
Pemimpin-pemimpin pengakap yang lain boleh sebar-sebarkan kepada rakan-rakan anda untuk sama-sama kita menyaksikan satu ceramah hari ini yang bertajuk Safe from Harm yang dibawakan khas daripada Persekutuan Pengakap Malaysia Negeri Johor. Dengan tajuk Safe from Harm, diharapkan semua yang menonton dapat memahami dan mengaplikasikan apa yang disampaikan pada hari ini. Sebelum memulakan webinar kita, jangan lupa like, share dan subscribe channel YouTube Pengakap Johor. Anda juga boleh like dan follow Facebook Pengakap Johor untuk mengikuti info-info terkini mengenai Persekutuan Pengakap Malaysia Negeri Johor. Sebarang pertanyaan anda boleh tinggalkan di ruangan live chat. Sekiranya sewaktu Q&A nanti soalan anda tidak dijawab secara lisan, harap bersabar. Anda boleh tuliskan segala persoalan berkaitan webinar hari ini pada borang soal selidik yang kami sediakan di link digikat.my/safefromharm. Saya ulang, digikat.my/safefromharm. Link juga boleh didapati di deskripsi dan turut dipinkan di ruangan chat. Kami akan jawab secara bertulis dan segala maklum balas serta jawapan akan diemailkan kepada anda dan turut dipaparkan di blog rasmi Pengakap Johor. Kerjasama anda untuk mengisi borang soal selidik pasca webinar amatlah dihargai bagi membantu kami mendapatkan maklum balas untuk pasukan latihan Negeri Johor. Diingatkan kepada semua peserta agar sentiasa menjaga tata cara sepanjang program ini berlangsung dari awal hingga akhir, termasuk soalan yang diberikan mengikut pengalaman persetiaan pengakap dan undang-undang pengakap. Link kehadiran akan diberikan di akhir webinar nanti. Oleh itu, bersedia dengan link kehadiran di mana ianya melayakkan anda untuk menerima sijil webinar Safe from Harm yang anda tonton pada hari ini. Diharapkan semua penonton setia bersama sehingga ke penghujung webinar. Kita telah mempunyai 135 penonton sekarang ini. Diharapkan ramai lagi yang akan menyertainya untuk sama-sama kita mendengar satu ceramah yang bertajuk Safe from Harm daripada seseorang yang telah kami jemput daripada pasukan latihan negara. Okey, dengan tajuk Safe from Harm, terdapat 3 objektif yang tersendiri iaitu di mana kepentingan perlindungan keselamatan pada ahli pengakap daripada bahaya semasa menjalankan aktiviti. Yang kedua, kepentingan prosedur keselamatan ketika pemimpin bertugas di kumpulan. Dan yang ketiga, keutamaan pada aspek pelaksanaan keseluruhan program pengakap. Di mana kesemua info-info yang berkaitan ini akan disampaikan oleh penceramah kita sebentar lagi. Oleh itu, saya ingatkan sekali lagi, jangan lupa like, share dan subscribe channel YouTube Pengakap Johor dan anda juga boleh like dan follow Facebook Pengakap Johor. Baiklah, sebelum memulakan webinar, saya bacakan sedikit biodata penceramah kita hari ini di mana beliau adalah salah seorang Fellowship Chartered Management Institute United Kingdom (FCMI), merupakan pesuruhjaya latihan negara Persekutuan Pengakap Malaysia dan juga Safe from Harm Consultant (OZM). Orangnya sangat berdedikasi dan sangat lama menceburkan diri dalam bidang kepengakapan dan sangat dihormati di antara pemimpin-pemimpin pengakap. Kita telah ada 156 penonton. Kita tingkatkan lagi. Marilah kita beramai-ramai sama-sama menyaksikan webinar Safe from Harm pada hari ini. Baiklah, tanpa membuang masa, saya mempersilakan Dr. Edward Yong Yan Long untuk menyampaikan ceramah Safe from Harm. Dipersilakan Doktor. Okay, terima kasih Puan Pengacara Nur Hidayah. Sama-sama. Yang berusaha Tuan Haji Badin Utih, Ketua Pesuruhjaya Pengangkatan Negeri Johor. Yang berusaha Encik Kamal Azhar bin Abdul Karim, Pesuruhjaya Latihan Negeri Johor. Pesuruhjaya, penolong-penolong Pesuruhjaya yang saya hormati dan para hadirin peserta yang saya kasihi. Salam sejahtera, salam perpaduan, salam pengakap. So, izinkan saya kongsikan. Saya bukannya nak bagi satu session, tetapi ini adalah perkongsian daripada kami dan izinkan saya memberi webinar ini secara bilingual. Okey, minta teknikal untuk pancarkan slide. Terima kasih. So, selamat datang ke webinar untuk Safe from Harm.
Welcome everyone. Ini adalah Safe from Harm yang kita akan kemukakan, di mana kita selarikan dengan apa kehendak-kehendak World Organization or Scout Movement. So objektif bukan khusus, tetapi webinar ini kita cuba membantu semua untuk mengetahui peri penting melindungi ahli pengangkap daripada bahaya. And objektif kedua, memahami polisi pelindungan kanak-kanak PPM dan polisi selamat daripada bahaya Safe from Harm oleh PPM yang diselarikan dengan WOSM. And then objektif yang ketiga adalah melaksanakan latihan untuk sumber dewasa berkenaan dengan polisi selamat daripada bahaya. So ini adalah tiga objektif dan harap tuan-tuan dan puan-puan boleh membawa pulang nantilah. So untuk anda, kami semua perlu bertanya kepada soalan-soalan ini. Okey, perkataan-perkataan sebegini, apa dia? Hormat, mencedera, pendedahan, perlindungan data, melindungi kepelbagaian, okey, pengabaian, keselamatan, kerosakan, keperluan khas, keselamatan di atas talian, buli, okey, integriti, gangguan seksual, tata kelakuan, penderitaan. Kita cuba untuk memikir sekejap, setiap perkataan ini ada maksud-maksud dia. Dan apa maksud-maksud dia? What does it mean? Okay, think about it and ask, what do you know? So, apakah anda tahu? Apa itu selamat daripada bahaya? Kedua, kenapa selamat daripada bahaya adalah satu topik yang penting? Ketiga, bagaimana penderaan boleh berlaku, And yang keempat, persediaan persekitaran selamat. Jadi soalan-soalan ini kita perlu bertanya dan ia akan membantu kita. Dengan bertanya soalan berikut, ia akan membantu kita untuk mengetahui pentingnya perlindungan ahli pengangkap kita dan kita protect mereka daripada bahaya. So, Pergerakan Pengakap adalah satu organisasi bukan politik. Okey, ia adalah satu pertubuhan sukarela dan menekankan pendidikan yang tidak formal. Dia juga adalah untuk bertumpu kepada pembangunan kanak-kanak, muda dan remaja, serta disokong oleh orang-orang dewasa. So maksudnya core business kita adalah untuk merancang dan melaksanakan aktiviti dan program untuk orang muda remaja, tetapi disokong oleh orang-orang dewasa. Jadi selamat daripada bahaya ni bukan sahaja bertumpu khas kepada anak-anak pengangkap kita, tetapi juga setiap orang yang they have interest in scouting. So, apa itu selamat daripada bahaya? Jadi kita lihat pada gambar tersebut. Okey, berdasar kepada gambar di bawah, siapa yang terancam? Siapa yang terancam? Kita nampak di sebelah kanan, the lady is feeling very afraid. Okey, sebab takut kena bully. Okey. So bahaya boleh terjadi sama ada di antara kanak-kanak dengan rakan sebayanya ataupun pengangkap dengan pengangkap. Then dia boleh berlaku juga orang dewasa dengan pengangkap ataupun orang dewasa dengan kanak-kanak. And yang ketiga, orang dewasa dengan orang dewasa. Jadi ketiga-tiga ni boleh berlaku. Okay, it can happen to any three of these areas. Scout and scout, adult and a scout, and adult in scouting. Jadi pihak yang terlibat
menyokong polisi selamat daripada bahaya, ia akan merangkumi apa? Kanak-kanak dan orang muda berumur antara 5 hingga 26 tahun. And then sukarelawan dewasa dan kaki tangan profesional. Di sini siapa kaki tangan profesional? Siapa dia? Orang yang bekerja untuk pengakap. Kita cuba fikir, who are the kaki tangan profesional? Actually, tuan-tuan dan puan-puan sebagai guru yang terlibat sebagai pemimpin di kumpulan juga adalah kaki tangan profesional. Okay. And yang ketiga, semua pihak yang berkepentingan dalam menyokong aktiviti pengangkap, sama ada pihak luar ataupun pihak sekolah. So garis panduan pembentukan polisi ni, policy safe from harm. Yang ini untuk yang berlaku di world lah. So in 1990, satu convention United Nations telah meluluskan resolusi Rights of the Child, di mana tahun yang sama WOZM meluluskan resolusi Rights of Child untuk pengangkap di Paris, untuk pengangkap Paris World Scout Conference. Then satu simposium Safe from Harm 10 tahun selepas itu, actually 11 years lah after that, satu simposium Safe from Harm telah diadakan. And then 2002 World Scouts Conference telah membuat satu resolusi Keeping Scouts Safe from Harm. And then 2007 Child Protection Toolkit telah dikemukakan. Ini adalah gabungan pengangkap dengan pandu puteri. And then the World Scout Jamboree, a test of e-learning, telah dibuat, di mana Safe from Harm telah dijalankan. Dan 2011 dalam Adults in Scouting, that means polisi dewasa dalam kepengangkapan, satu statement World Scout Conference di Brazil juga telah kemukakan Safe from Harm. Then World Scout Jamboree telah develop Keeping Scouts Safe from Harm kepada satu tahap yang lebih maju lagi, di mana sesiapa yang nak menyertai Jamboree, dia kena melalui satu ujian ataupun satu e-learning yang dikemukakan oleh pihak Jamboree. And then World Scout Conference Safe from Harm, and the main topic of discussion is safe from harm lah. Dia tidak putus saja di sana, 2021. Jadi dia satu topik yang telah dikemukakan. So konsep asas, konsep asas apa itu selamat daripada bahaya dalam pengangkap. So ia adalah satu pendekatan yang sistematik untuk mengelak dan atau melakukan tindakan kepada sesuatu situasi yang mungkin menjejaskan kesejahteraan, pembangunan dan keselamatan orang muda dan orang dewasa dalam pengangkap. So dimaksud sini is keeping everyone safe. It is the main focus in scouting. Jadi matlamat ini adalah buku yang dikeluarkan oleh WOZM. Dia sudah dijadikan satu polisi di mana semua negara yang ada kepengangkapannya kena ada polisi tersebut ataupun mengikut polisi tersebut. Jadi apa yang terkandung dalam polisi tersebut? Nombor 1, perlindungan keselamatan orang muda dan kanak-kanak merupakan keutamaan WOZM dan NSO. NSO maksudnya National Scout Organisation. Yang kedua, pelaksanaan polisi Safe from Harm yang efektif berdasar pelbagai sumber setempat perlu pakai oleh NSO untuk menyokong aktiviti kepengangkapan antara orang muda dan orang dewasa. That means di dalam aktiviti-aktiviti pengangkap, kebanyakan kerja yang kita lakukan melibatkan orang-orang muda dengan orang-orang yang lebih tua ataupun orang dewasa. Jadi gabungan-gabungan tersebut kita kena ada satu polisi yang khas, yang termuktub dan
yang boleh membantu kita untuk memastikan semua pengangkap kita dijaga dengan baik dan sejahtera. And then the third one, ia merangkumi semua bidang perlindungan kanak-kanak dan belia. Yang keempat, maklumat dalam polisi tersebut ia mengandungi pelbagai jenis strategi, sistem dan prosedur yang bertujuan untuk menyumbang kepada kesejahteraan pembangunan dan keselamatan orang muda dan dewasa. Jadi itulah apa yang terkandung dalam polisi tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan boleh rujuk kepada website scout.org di mana tuan-tuan dan puan-puan pun boleh download buku tersebut. Ini adalah satu Child Protection Toolkit yang telah dikemukakan. Projek ini adalah usaha sama dengan World Association of the Girl Guides dengan WOSM sekali di Eropah. Jadi Child Protection Toolkit ni boleh bantu anda. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh download buku tersebut di website scout.org. So intipati Child Protection Toolkit, apa yang terkandung di sana? Nombor satu, kanak-kanak dan orang muda mempunyai hak untuk menjaga maruah mereka. Kita kena faham. The second one, kesejahteraan umum, kesihatan dan perkembangan kanak-kanak dan orang muda perlu diutamakan. And then ketiga, mengamalkan polisi menjaga kebajikan dan melindungi mereka daripada bahaya. Nombor empat, meningkatkan kesedaran tentang hak melindungi kanak-kanak dan orang muda daripada bahaya. Nombor lima, merancang kerja yang efisien untuk semua agar tidak ada pihak yang berasa sedang dipergunakan untuk kepentingan individu. Dan nombor enam, mempunyai kaedah yang jelas untuk merekrut ahli pengangkap. And nombor tujuh, mengintegrasikan dasar perlindungan kanak-kanak dalam program latihan kepengangkapan untuk semua ahli dan sukarelawan. Jadi dalam kepengangkapan ini kami semua adalah orang-orang yang suka rela, bukan paksa rela ya. Kita suka rela untuk melaksanakan tugas. Jadi intipati Child Protection Toolkit ini dapat membantu kita bila kita merancang ataupun melaksanakan satu aktiviti. So, adakah anda tahu PPM mempunyai dasar perlindungan kanak-kanak? Yes or no? Yes? No? Or I don't know? So which one? Yes? No? Or I don't know? The answer is yes, kita ada perlindungan kanak-kanak yang telah dibuat di tahun 2016. Okey. Perlindungan kanak-kanak ini dalam proses pemunian. Jadi dia belum lagi dikeluarkan tapi dalam proses pemunian oleh pihak program. So intipati dasar perlindungan kanak-kanak PPM, apa yang ada dalam kandungan dia. Keselamatan ahli pengangkap diberi keutamaan. Dan kedua, menyokong sepenuhnya dasar keeping scout safe from harm. Nombor tiga, mengamalkan apa yang terkandung dalam dasar tersebut. And nombor empat, melaksanakan aktiviti kepengangkapan dengan mengamalkan dasar tersebut. Jadi ini adalah kandungan yang ada dalam perlindungan kanak-kanak PPM. So, adakah anda tahu PPM mempunyai dasar selamat daripada bahaya? Does PPM have a safe from harm policy? Ini soalan saya. Yes? No? Or I don't know? Yang mana? Of course, yes. Now we have a dasar selamat daripada bahaya. Dasar selamat daripada bahaya ni masih dalam proses untuk mendapat endorsement daripada Exco, tetapi ia telah mendapat kelulusan daripada mesyuarat Majlis Pesuruhjaya Kanan dan mesyuarat Majlis Pesuruhjaya Pengangkap Malaysia.
Jadi kedua-dua mesyuarat tersebut telah meluluskan untuk pakai guna dasar tersebut yang telah dibuat. And then dokumen yang baru yang akan kita pancar selepas kita dapat endorsement adalah dasar selamat daripada bahaya and tata kelakuan. That means a code of conduct is also created untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan. So dasar selamat daripada bahaya. Let me share a little bit what is inside this dasar. Ia adalah sejajar dengan dasar selamat daripada bahaya oleh WASM. So dasar selamat daripada bahaya PPM menyatakan asas kepengakapan melibatkan golongan orang muda dan dewasa dan pemegang taruh. So whatever that is in the policy of WASM for safe from harm, kita adalah sejajar. And then selamat daripada bahaya adalah tanggungjawab setiap pemimpin dewasa dan golongan dewasa yang terlibat dalam acara dan aktiviti kepengakapan. And ini adalah satu polisi. And then PPM beriltizam untuk mengawasi dan melindungi kebajikan semua yang terlibat dalam kepengakapan. Keselamatan golongan muda dan remaja dan dewasa adalah keutamaan yang terpenting. Okey, ini adalah kandungan yang ada dalam dasar selamat daripada bahaya PPM. So let us go to the second area. Kenapa selamat daripada bahaya adalah satu topik penting? Why? Why do you think it's an important topic? So ia adalah untuk melaksanakan. Jadi untuk menjalankan ataupun melaksanakan kandungan polisi selamat daripada bahaya dan menerapkan pendekatan bagi mencegah dan bertindak kepada situasi yang akan mengancam kesejahteraan pembangunan dan keselamatan kanak-kanak muda remaja, dan kita jangan lupa orang-orang yang terlibat dalam pengakap. Okey. So tugas ini perlu dimulakan oleh anda sebagai pemimpin pengakap yang menjadi contoh kepada ahli pengakap kita. Jadi tugas ini perlu dimulai oleh anda semua, pemimpin-pemimpin yang memimpin budak di kumpulan dan menjadi sebagai seorang yang boleh dicontohi. Then we'll go into further kenapa safe from harm ini topik yang penting. So ia boleh berlaku bila-bila masa. So penderaan boleh berlaku sama ada di sekolah, di rumah ataupun di mana sahaja pengakap kita menghabiskan masa mereka. Okay. And then bahaya boleh berlaku, okay, di mana any type of harm can happen to the child, okay. Dan ia boleh ada beberapa gabungan. It can happen with a few situation. It can be mentally challenged, it can be mentally abused, it can be physical abuse. Dia boleh ada gabungan dia. And then kebiasaan lah, okay, apa yang terjadi. Hampir semua kes penderaan terjadi di kalangan orang yang dikenali, okay. Maksud dia it happens that people that we know, okay, it can be people that we know yang akan mengancam kita, okay, itu maksud dia. Dan selamat daripada bahaya dalam konteks pengakap, apa dia? So melaksanakan program kesedaran tentang pentingnya perlindungan kanak-kanak. It is our job to make sure that we carry out an awareness program untuk budak-budak pengakap kita. Then libatkan semua pihak yang mempunyai kepentingan dalam sesuatu projek kepengakapan. Okay, we will always include people or organisation or other NGOs that can help us, okay, to make the awareness program happen. Then fahami dengan sebenarnya tujuan kita adalah memberi didikan melalui aktiviti pengakap. So we must know that we are focusing on
what we are going to do, and this is our job to make sure that the scouting activities are created safe. And then pastikan keselamatan dalam aktiviti pengangkat diutamakan. I already explained earlier. And then aktiviti yang dirancang adalah berbentuk pembangunan kemahiran peribadi. It has to be personal development for every person involved in scouting. Dan sentiasa memberi galakan dan dorongan untuk melakukan tingkah laku yang positif. We can always encourage our scouts to have a positive attitude, okay, following and abiding by the law and promise. Maksud dia, kita kena berpegang kepada persetiaan dan undang-undang pengakap dan menggalakkan pengakap kita ni untuk mengikut tata tertib yang baik dan tata kelakuan yang baik. So, visi selamat daripada bahaya. Apa dia? Kita kena bebas daripada penderaan, free from harm. Okay. And then second one is tahu untuk bertindak sekiranya berlaku penderaan. We must know how to react. Okay. If we come across abuse or a tendency of abuse. And then setiap dewasa wajib melindungi kanak-kanak dan orang muda. It is our job as an adult and a leader to make sure that the scouts are safe. Okay. And then ambil tindakan sewajar sekiranya berdepan dengan penderaan. So we know how to take the necessary and the proper action is given when something happen. And then menjadi tanggungjawab kepada semua yang terlibat dalam aktiviti kepengangkapan untuk mengaplikasi polisi ini. So our vision is also to apply apa yang terkandung dalam polisi safe from harm. So, mengapa anda perlu tahu apa itu penderaan? Why do you need to know? Nombor satu, dapat mencegah, okay, gejala ataupun kes penderaan apabila merancang ataupun menyertai sesuatu aktiviti kepengangkapan. You are able to act in a safe way, or you're able to work preventively planning an activity. Okay. Yang kedua, tahu bagaimana cara untuk bertindak jika berlaku sesuatu perkara yang boleh dikategori sebagai penderaan. So you know how to categorize. Okay, adakah ini satu kes penderaan? How do we know whether it's a case of penderaan? Itu kita kena kaji selidik. Okay. And ketiga, dapat bertindak dengan cara yang betul dan selamat menangani sesuatu masalah yang melibatkan situasi penderaan. So, apabila berlakunya kes penderaan, kita tahu macam mana kita akan react ataupun macam mana kita akan bertindak. Apa yang kita akan buat untuk memastikan kita ambil satu tindakan yang sewajar dan the most fair and appropriate way to handle if there is any case of abuse. And let's go to the third area, bagaimana penderaan berlaku. Okay. Di sini saya akan pancarkan gambar-gambar dan tanya kepada anda semua, adakah ini satu penderaan? Is this abuse? Is this abuse? I see anyone want to share anything in the chat. Is this abuse? Yes, no? Adakah ini abuse? Dalam gambaran untuk I would say if it's a developed country, the developed country will think this is abuse. Yes? If you agree with me. Because why? They will think that, oh, the child cannot do labor job. But let me bring you back to the real world situation. The real world situation maksud saya adalah apa? Okay, if you come from a war-torn country, contoh macam Palestin dengan Israel berperang, okay, adakah ini penderaan? Is this penderaan kepada anak-anak? Budak-budak ini kena cari makan, dia kena buat kerja untuk cari makan for their daily survival life. Yes, if a developed country, yes, I would say yes. But if it's a war-torn country or very poor country, okay,
This one, it is not manipulating the children, but it is actually their survival. Dah faham? I agree. In a developed country, the children, if you see this, we will categorize it as penderaan. But if it is in a poor country, okay, I won't mention the country name, but poor country di mana kanak-kanak ni perlu bekerja untuk cari makan. They have to find a job, okay, and this is their job. They do not have their daily food. So is this penderaan for them? It's also a question we have to think about. Kita kena cuba fikir. Yes, kita cuba dapat untuk membantu mereka supaya dia tak jadi kes penderaan. Tetapi what can you do if dia dalam masa peperangan? Contoh, if let's say Afghanistan go into another war, will the children face this? Kita cuba fikir. Dalam satu gambar tu, dia banyak makna dia. Okay, tetapi kita kena faham. Is this penderaan? It's a very clear case, right? And then is this penderaan? Is this what do you call harming the child? Is this harming the child? Or is this? So gambar-gambar tersebut ada banyak makna dia dan maksud dia. Jadi kita kena tahu, we can visualize, we can see what visual there is there, kita boleh nampak, kita boleh tahu. Tetapi apa yang di belakang cerita, what is behind the story, we need to investigate further. Okay, so we do not make a judgment first, we always take a step back, observe and do our investigation. Okay, jadi safe from harm exists to protect young people against all form of abuse, including physical, moral, sexual and emotional abuse. Bullying is one form of the abuse. Jadi, what do we mean by bullying? Apa yang kita boleh maksud? What do we mean by bullying? What do we mean? Okay, later we will go into more detail about that. So, there are few categories, okay, or few classes of penderaan. Okay, there are few classes of abuse. The first one is bullying. Yang kedua, physical abuse. Secara fizikal anda boleh nampak apa yang terjadi kepada kanak-kanak tersebut. Then the third one is emotional. Emotional also is another form of abuse that can happen to a child. Fourth one is sexual abuse. This is a very major topic, and also for the Asian context is usually a taboo area where people don't want to talk about sebab malu. Okay, and then neglect, pengabaian. These are all forms of abuse. Okay, jadi bullying. World Scout Organization Movement telah keluarkan satu buku, okay, Safe from Harm Anti-Bullying Toolkit. Tuan-tuan dan puan-puan boleh masuk ke website tersebut, okay, download dokumen tersebut untuk bantu anda untuk mendapatkan lebih maklumat yang ada dalam sana untuk mencegah kes-kes bully lah. This is what you can do and download. Jadi bully, the types of bullying, okay. It can happen physical, secara sentuhan fizikal seperti memukul ataupun menumbuk. Okay. The second one is verbal, mengusik ataupun menggunakan nama panggilan yang tidak menyenangkan. Okay, dan berterusan. Okay, it becomes a verbal bullying. And then social, menakut-nakutkan seorang kanak-kanak dan penggunaan isyarat pengecualian ataupun pengecualian sosial, memalukan seseorang. You know, you always criticize, you always show, okay, selepas sekolah ni saya akan tumbuk kamu. So, tunggulah selepas sekolah. Every time you hear that as a child, you will feel threatened and you will feel unsafe. And then menghantar message ataupun pesanan yang menghina menggunakan saluran telekomunikasi seperti telefon atau komputer. Cyberbullying. Cyberbullying is the latest bullying technique.
okay, yang digunakan oleh all these big bullies that are around there. So kita kena peka sebagai pemimpin, kita kena peka bahagian-bahagian ini yang boleh terjadi kepada anak-anak kita. Jadi bully, contoh cyberbullying, okay. The first one, kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat, okay, nobody likes you, you are ugly, leave me and my friends alone. If you don't stop, you will regret it. I don't even know why you should show up in school anymore. You make me sick. Jadi ini boleh berlaku kepada pengangkat kita juga. It can happen to our scouts. Okay, another message, we don't want losers at the party. Another message, everyone hates you, go kill yourself. And then we are going to get you after school. This is a threatening message. So ini tugas kita, we have to stop cyberbullying. Okay, how do we stop cyberbullying? Cara mengatasi cyberbullying ni, okay? We teach our scouts, log off the site where the bullying is happening, okay? Ataupun kita block emails ataupun messages tersebut, okay? Don't respond to them. We guide our scouts not to respond to messages of such. Jangan reply message tersebut, okay? Kalau boleh record, screenshot, okay, ataupun screenshot, print screen on the computer if there's message that we can see, and then tell someone that you trust. Okay, kita kena menggalakkan anak-anak pengangkat kita untuk datang to tell us, okay, sir, I'm facing this cyberbullying, bullying. I'm being bullied online. I'm being bullied via messages in the phone. Okay. So bullying, tingkah laku mangsa bully lebih cenderung untuk berlaku di mana? Okay, what? Tertekan. Okay. Second one, okay, these are all that we can identify the mangsa yang kena bully tu. Okay. Dia akan tertekan, dia akan rendah diri. They feel very, very sad all the time. Okay. And then kerap tidak hadir ke sekolah ataupun aktiviti-aktiviti lain yang biasa dilakukan. So they always shy away. They become like a hermit. Dia akan masuk macam they say what, hiding in your tempurung. Okay. And then rasa sakit, malah berfikiran untuk membunuh diri. So this is the really critical point number 4. Okay. Kalau bullying ini berterusan, okay, mangsa tersebut mungkin ada berfikiran untuk membunuh diri. Okay, this is one thing that is very, very important and we have to pay very close attention. Ini adalah tugas dan tanggungjawab kita sebab anak-anak pengangkat kita tu adalah dalam jagaan kita. So bully, pemimpin perlu memberi perhatian serius terhadap mangsa bully dengan cara apa? Yang satu, tidak menyalahkan kanak-kanak tersebut. We don't say they are wrong. Okay, no. Or you deny. It didn't happen. Don't worry about it. No, you cannot say that. Okay, kita kena menerangkan mangsa, menenangkan mangsa. That means we have to calm the person down. Okay, memberi peluang kepada mereka untuk memberitahu kejadian. Kalau dia datang dan hendak mengadu kepada kita, kita jangan shove dia ke tepi. Okay, kita minta dia duduk, okay, bertenang, okay, sekarang bercerita. Kenapa? Apa berlaku? Kita kena dengar. And then, jangan terlibat dalam tindak balas fizikal. Okay, maksud dia, if they come and complain to you, you don't take a physical approach. Okay, go to a place where everyone can see you but quiet and the person, the victim can talk to you, okay, with trust. And then kita kena dengar dengan teliti aduan daripada mangsa tersebut. Kalau dia nak mengadu satu kes yang kejadian dia sangat teruk, what we need to do is we have to note it down, write it down somewhere supaya kita tak terlupa. And then kita kena melaporkan gangguan-gangguan tersebut kepada pengamal undang-undang. If the case is very severe,
we have to ambil tindakan tersebut. Kita tak boleh kata kita tak it's okay and it will not happen. Okay, I don't trust. No, it will not happen like that. Okay, that person didn't do it to you. I have faith in that person. No. Kalau ada kes-kes bully yang berlaku, okay, kita kena ambil tindakan yang sewajarnya and laporkan gangguan-gangguan tersebut. Okay. So penderaan physical abuse, what can happen? Kecederaan, dia adalah kecederaan yang sengaja dilakukan oleh orang dikenali mangsa. So it is like forced, or it is like every time a scout, let's say this scout is a big bully, he goes and see the smaller size scout, always hit the head. Okay, this is one form of physical abuse, hitting the head. And then kecederaan selain daripada ditemui di kawasan-kawasan tisu lembut, contoh pada perut atau belakang badan. Okay, that means you can see, there's a torn tissue or there's a healing tissue that happened on the hand. Kemungkinan dia didera oleh orang dewasa, okay, di mana putung rokok tu yang terbakar, okay, it always burn using the cigarette butt. You see burn marks. And then kesan-kesan akibat daripada hentakan atau pukulan objek tumpul dan keras. So you can see bruises and swelling that happen on the child. Then kecederaan ringan boleh dianggap normal. Contoh luka akibat jatuh basikal, tetapi sekiranya kerap berlaku boleh jadi tidak normal. So we have to pay attention to this. And then setiap aduan perlu diberi perhatian serius. Berkemungkinan boleh menyebabkan kecederaan dalaman. So any kind of physical abuse can cause more injury if it's internal to the young person. So we need to pay very close attention. It can lead to death also. So penderaan fizikal, apa yang kita boleh identify? Lebam, okay, patah tulang, satu contoh. Luka akibat bergesel atau parut luka. Then tanda melecur. And then kehilangan rambut. There's a question. I will answer your questions later, okay? We'll take your questions after I finish my session. And then kecederaan dan kemerahan pada bahagian kemaluan. Kecederaan berperingkat berbeza. And then kecederaan ataupun keadaan perubatan yang tidak dirawat ataupun belum dirawat. So these are all the signs that we can see, okay, of a physical abuse, possible physical abuse. So penderaan emosi, what are they? Okay. Seorang kanak-kanak boleh mengalami penderaan emosi apabila secara berterusan diejek, dipersalahkan, dihina, dimarahi ataupun dijerkah, dibandingkan secara negatif atau tidak baik dengan orang lain. Okay? So diejek, every time is being teased, every time dia dipersalahkan, okay, ataupun dihina, ataupun dibandingkan, kau ni bodoh lah. Every time you say kau ni bodoh, tengok dia lebih pandai daripada anda. So every time you say it happens, okay, that the kid will have emotional, if it is like more of like emotional abuse, dia akan menjejaskan diri dia secara emosi, okay. And then seseorang kanak-kanak yang mengalami penderaan emosi akan hilang keyakinan, hilang harga diri dan berasa tidak dicintai ataupun disayangi. So you need to understand, penderaan emosi ini sangat penting sebab dia akan mengusikkan pemikiran kita. It will disturb our thinking. And then penderaan emosi boleh membawa kepada peningkatan masalah. It will bring more problems. Okay, kelewatan pertuturan. That means the person when talk also you see the person have to think long time before he can give you an answer. Okay, kemurungan.
Okay, that means very sad all the time. Every time it looks very worried most of the time. And then daya empati yang rendah, always a very slow self-esteem, and then kesukaran untuk bersama dengan rakan-rakan sebayanya. They are always hide alone, and they're always in their room, or they always do not want to mix around with other people. And then penyalahgunaan spiritual rohani juga boleh dikategori sebagai penderaan emosi. So if we always pendera, okay, the person who's going to harm the young person will always use the religious point of view and tell them, okay, if you do this, the ghost will come after you and all that. If you don't pray, it also will affect the child. So we have to think positively and how we're going to help this young person. Okay. So penderaan seksual, this is one taboo area. I believe in Asia context, it happens, ia berlaku di mana sahaja, tetapi dia tidak banyak dilaporkan. Banyak kes-kes tersebut because why people feel shy, people feel okay, if I lapor kepada pihak penguasa, okay, benda itu akan terbongkar kepada semua and satu dunia akan tahu. The thing is, if this keeps on going, if sexual abuse keeps on going, is it going to harm the person more? Is it going to harm more people? Kita kena tanya soalan tersebut. Jadi penderaan seksual seksual berlaku apabila seorang muda terlibat dalam aktiviti seksual yang dia tak faham atau dipaksa. Okay, they are forced to do it. And then hal ini menunjukkan bahawa seseorang menyalahgunakan kepercayaan orang muda untuk kepuasan diri sendiri atau orang lain. So as a pendera sexual, okay, they will always use this and use this power that they have to satisfy their own needs, okay, their own sexual needs. Jadi bahagian inilah yang kita kena stop, kita kena pastikan tak berlaku kepada kanak-kanak kita ataupun pengangkat kita. So penderaan seksual boleh dilakukan oleh orang dewasa atau orang rakan sebaya. So this can happen between from an adult to the child or between their friends. So penderaan seksual bukan hanya berlaku di kalangan orang yang tidak dikenali saja, malah boleh berlaku di kalangan orang yang dikenali. Okay, it can happen to by people that they know. Okay, penderaan seksual boleh terjadi sama ada ketika kanak-kanak berada di mana? Rumah, okay, di kawasan kejiranan, di kawasan sekolah, di persekitaran yang sesak ataupun di dalam pergerakan pengakap itu sendiri. So it can happen anywhere. Sexual abuse can happen anywhere. So we have to take be a responsible adult leader to ensure that the young people are safe from all this abuse. So pengabaian. Pengabaian adalah kegagalan secara berterusan. It's also neglect is also another area where it can fall under the category of also abuse. Okay, how? Okay, the first one, keperluan asas fizikal. That means the necessary needs of the young people is not being taken care of. Okay, contoh kita bawa budak kita pergi berkhemah selama 3 hari 2 malam, tetapi kita tak menyediakan tempat yang selamat, tak menyediakan makanan untuk mereka. Okay, or we didn't plan with them, tidak merancang bagaimana mereka hendak membawa makanan mereka untuk memastikan mereka ada 3 meals a day, for example. Okay. Yang kedua, pembangunan daripada segi kesihatan. We bring them to a place that is very unhealthy for camping, for example. Okay, a river that is polluted and ask them to jump inside and swim. Okay, this can happen and we have to take a lot of precaution. So we neglect the responsibility, our responsibility to make sure that they are safe.
and then pendidikan. Okay, for example, in scouting, in the context of scouting, where we do not give them the proper guidance and diligence and teaching for the scout methods, the scouting skills and what is necessary. Okay, itu maksud dia. And then perkembangan emosi, we do not encourage them. You always go down there and say, I'm the leader, you follow me, you listen to me. Okay, your idea is no good. No. Okay, untuk perkembangan emosi mereka, kita kena menggalakkan mereka untuk berkongsi pendapat dia, berkongsi dengan dia punya idea, the young people's idea. And then nutrisi, we have to make sure that in camps we provide them with the proper meal so that they have the proper nutrition. And then tempat perlindungan dan kehidupan yang selamat untuk kanak-kanak. This one I think I earlier mentioned. We do not bring them to a camping ground that is really unsafe. We always bring them to a place that they are safe and they feel secure. So neglect ni adalah tugas kita lah. Jangan kita mengabaikan tugas kita. So implikasi pengabaian, apa dia? Pengabaian boleh mendedahkan kanak-kanak kepada segala bentuk bahaya, termasuk mengancam nyawa mereka. So we need to understand, kalau kita mengabaikan tugas kita dan tanggungjawab kita sebagai pemimpin untuk menjaga keselamatan, nyawa mereka boleh diancam. Nombor 2, penafian hak kanak-kanak dalam mendapat keperluan asas seperti makanan, pakaian, tempat tinggal, rawatan, perubatan dan lain-lain keperluan. This is what I explained earlier as well. And then kanak-kanak terdedah kepada bahan-bahan berbahaya seperti ubat, alkohol dan bahan bahaya yang lain. Okay, that means we don't make sure that the storage of chemicals and alcohol and perubatan, ubat-ubat yang tidak boleh digunakan, okay, diletak sebegitu saja. That means the scouts can gain access and get them and play with them or even eat them and something happens to them. And then amalan yang berbahaya seperti pelakuan ganas, termasuk juga aktiviti-aktiviti tidak sihat seperti pornografi dan pelacuran. So it can happen as well. So as a scout leader, this is our job to make sure that this does not happen. We do not tolerate all of this. Okay. So make sure that, example, if you go camping with the scouts today can gain access with many things. The first thing can gain access is this, your mobile. What is in the mobile? You can even surf Safari, you can even surf anything inside the website. So is it safe or not? So itulah maksud dia. Don't we go and watch all kinds of YouTube videos that are very challenging, so to say, tetapi ia akan menjejas keselamatan anak-anak kita. Okay, the very best one, which is the challenge, which is that I can remember dulu, di mana orang akan challenge anda untuk fall backwards. Okay, for example, let's see who can tahan to fall backwards, but without anybody supporting from the back. Okay, if the person hentak kepala on the ground, that's the end of the story. The person might die or might go into a deep coma. So amalan-amalan bahaya seperti ini tidak boleh, kita tidak, we do not encourage at all. We have to stop it. So pengabaian, neglect, tingkah laku mangsa pengabaian adalah seperti berikut. Apa dia? Kanak-kanak sering tidak serius. Okay. And then kanak-kanak sentiasa berasa lapar dan mencuri makanan. This is what can happen. And then kanak-kanak sering mengadu melihat ibu bapa mabuk atau lebam akibat dipukul, daripada dipukul. And then kanak-kanak yang memakai pakaian yang tidak sesuai, contoh tidak sesuai dengan cuaca. Okay, example, if let's say it's raining, they always wear a singlet and a short pants, for example. Okay, and you know, if the weather is very cold, the person can get sick. So this is also another form of what you call neglect, pengabaian. So sebagai seorang pendidik,
pemimpin, anda dapat membezakan sama ada kanak-kanak di bawah didikan anda terlibat dengan penderaan ataupun pengabaian. So you as a leader, you can identify and you know how to know what category are they falling under, whether is it harm or is it being set aside and we don't care about the person. So this is your job as a educator. You have a job and to make sure that our children are safe. So the fourth aspect in this webinar, persediaan persekitaran yang selamat. So a preparation of a safe environment maksud dia. So apa dia? Berdasarkan polisi selamat daripada bahaya, okay, persediaan persekitaran yang selamat. Dalam Safe from Harm policy, tujuan pendidikan dan aktiviti pengakap mestilah dalam lingkungan persekitaran yang selamat. We have to make sure that we provide a safe environment for our young people to have their activities. And then keselamatan dan melaksanakan aktiviti termasuk keselamatan penyediaan peralatan dan keperluan aktiviti. So we not only safe environment tetapi peralatan yang kita memberi kepada kanak-kanak ataupun pengakap kita tu dipastikan boleh sedia guna dan tidak akan menjejas keselamatan mereka. That means if we are going to hand them an axe or a parang for camp, whereby they're going to use the parang to chop wood, you make sure the parang is sharp and they have already passed their level to understand how to use the parang. Okay, imagine if you're going to give a recruit a parang to use to chop wood. So what will happen? He might chop his own hand, or he might cut his friends, or some accident can happen. So we have in the Safe from Harm policy, this is what it means. We have to make sure that whatever equipments that we provide our young people with, it must be in good working order, and also they must know how to use it in a safe way. And then melibatkan semua pihak berkepentingan, struktur, contoh kanak-kanak, orang muda, dewasa, sukarelawan, kaki tangan, profesional, ibu bapa, dan pihak sekolah dan organisasi. So we have to involve everybody to understand that scouting, we also have a safe from harm policy. We want to make sure our scouts are safe in every aspect, from mental health to physical to emotional, and also we want to be free from abuse. And then mencipta, mempromosi dan menggalakkan tingkah laku positif pada setiap masa, membangunkan budaya persekitaran yang selamat. So we have to make sure that we have a system and I would say an attitude, positive attitude always, and make sure that we always keep a culture of safe between the young people and also the adults. It doesn't only involve one person, but it involves every individual in scouting. Itu dimaksudkan di sini. So unsur-unsur penting selamat daripada bahaya untuk kegiatan pengakap, apa dia? Okay, the first one, wujudkan rasa dipercayai dan dihormati oleh orang dewasa dan sekeliling anda. So this is what we need to do. And then wujudkan hubungan positif dengan orang muda dan orang dewasa lain. Okay. And then committed dalam menyediakan persekitaran yang selamat untuk semua. And then tahu cara melaksanakan peraturan dan prosedur selamat yang betul. So these are all the important aspects in keeping scouts safe from harm. So unsur-unsur penting, apa lagi? Pastikan setiap orang bertanggungjawab untuk menyediakan persekitaran yang selamat. We have to make sure that everybody have a job and a duty to make sure that we provide a safe environment for our scouts. And then sediakan maklumat yang diperlukan tentang langkah-langkah selamat daripada bahaya. So we need to have a procedure that is ready and explain to all the leaders and anybody that's involved in scouting, okay,
These are the steps for keeping our scouts safe when they're going camping, when they're going hiking, when they are in troop meetings. Okay, inilah yang kita kena sediakan. Then menawar alternatif untuk mengekspresikan kebimbangan seperti mengekspresikan kebimbangan seperti listening ear. That means if somebody have a worry, okay, we can create a listening ear. Who is the listening ear here? It is not necessary that every event we create a listening ear. Listening ear tu adalah satu skill. Tuan-tuan dan puan-puan boleh masuk ke internet dan buat research, okay, what are the steps to be a listening ear? Listening ear maksud dia, okay, kita mendengar, okay, apa yang what is worrying from the scouts, okay, and what is worrying from maybe even your scout leader, okay. You provide listening ear, kita mendengar. We don't give advice, but we listen to them, and then kita probe question, bertanya kepada mereka, okay, do you think this is enough, or do you feel how do you feel about this activity, and can you share more details? Usually we want to research more and why are they feeling that way in order to help them. So that's what we mean by listening ear di sana. And then kita menyokong keperluan khas untuk semua orang. So we always give them support in any way we can. This is scouting. Okay. So prinsip dan mekanisme safe from harm yang pemimpin perlu tahu. Okay, the first one is bila anda perlu campur tangan dalam sesuatu situasi. So when are you when are you going to take action? What is the necessary action are you going to take? Okay. For example, contoh yang saya boleh bagi, kalau ketua patrol anda di kumpulan anda sering menjerit, okay, always shouting at their patrol members, okay, you as a scout leader have a duty to approach that patrol leader and pull him aside and stop what he's doing, because he's not motivating his patrol. Because why? You can see that the patrol, every time when the patrol leader shouts, okay, and want them to do the best and be the best, where they have already done their best, okay, and it's happening every time, you have a duty to stop the situation. Go there and talk and tell the patrol leader, hello, okay, so and so, you know, you look at your patrol members, are they motivated? No. So you got to stop it there and then. Okay, ataupun anda terdengar antara pengangkat dengan pengangkat selalu adanya mereka ejek. There's always teasing, a non-stop teasing. It's not only going to happen in the young people, but it also happen at the adults level as well, between pemimpin and pemimpin. Okay, if one time, okay, fine, we understand it's just a joke, everybody ha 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 laugh for it. But every time you see the person, okay, the same thing happens. Ia berterusan. Every moment you see the person ejek, you have a duty to go and stop it. Okay, you have to do it. So bila anda memerlukan nasihat kepakaran untuk menyokong seseorang individu. So if the case become too serious, rather serious, and one example yang saya boleh bagi adalah contoh budak telah is getting bullied and is facing sakit jiwa. One of it is sakit jiwa lah. So we do not have the expertise. We need an expertise to come in the show. So we need to assure the young person, okay, that look here, okay, we may need to further you to a person that can really assist you. Okay. So these are the things that we need to understand. When, where, and where can we do it, and how can we do to assist the scouts. And then the third one is bagaimana anda patut memaklum kepada individu berkenaan sesuatu case. Okay, how are you going to say it out? How are you going to tell? How are you going to inform? So as a person that know about a case penderaan, for example, okay, we need to jot down all the important points, and we never promise the pengadu.
Jangan kita membuat janji kepada pengadu kita tak akan beritahu sesiapa. No. We cannot do that. Because this is something we cannot tolerate and it has to be reported. If it's a case which is very severe, imagine that is your own, let's say we are a school teacher or scout leader with our student, and the student we have been teaching for 5 years, and this something happened behind the back, and then we do not report the case, and this person grows up with that emotional abuse in his mind or in her mind. What will happen to that child? So we need to help them by helping them how, to take the necessary action. Never make a promise that you're not going to tell. If it's going to be it is going to be a very severe case. Never do it. Itu daripada saya for that part. And then let's say, how can we teach our scouts? The best one, I think, educators. Sebagai pendidik, anda lebih profesional daripada saya, tetapi saya kongsikan sedikit apa yang kita boleh bantu kanak-kanak kita ataupun pengakap kita faham apa itu good touch, apa itu bad touch. So what is good touch and what is bad touch? So a good touch is a person will feel comfortable, dia berasa hangat, selesa dan selamat apabila ibu bapa memeluk dia. They know these are people that they love. They feel comfortable. So what is bad touch? This is what we need to understand. Dia berasa tidak selesa, tidak selamat dan memberi perasaan buruk dalam diri seperti merasa sedih, malu dan takut. Contoh apabila anda dipukul ataupun ditolak. So a bad touch can happen to the young people. For example, let's say the perpetrator or the person that is going to perform the abuse will tell the kid, you cannot tell anybody, but he's going to do something bad or she's going to do something bad to the kid. So this is what we need to teach our scouts. These are bad touch and that is good touch. I will go into further details how do we identify it. So mengapa kita perlu menyedarkan mereka? Why do we need to let them know? The first one, kanak-kanak mesti diajar bahawa tubuh mereka adalah milik mereka dan kepunyaan mereka. They must understand that the body is mine and every part of the body is my own. Nobody else can touch it. I will go into further details how to go about that. And then sesiapa tidak boleh menyentuh tubuh badan tanpa keizinan mereka. So they must understand that nobody can touch them without their permission. Of course, you as an educator, you need to explain to them, what about my mother and father? If your mother and father is loving you, they pat you in the shoulder, they give you a hug, these are all good touch. It is not bad touch. So you need to identify and make it clear for the young people. It's going to be difficult, but it's not something that we cannot do. Jadi sebelum ajar mereka berkenaan bad touch, ajar mereka berkenaan bahagian tubuh terlebih dahulu. So we need to identify, help them to understand what is the areas that they can be touched and not touched. So what are bad touch? Good touch is okay, and then I don't like it. Contoh, kepala. Some people don't like to be touched on the head. They can understand it, but some people like. But some people like, you're a good boy, they pat on the head. So it depends. And the face. Some people like to cubit and all that, on the muka. So we need to understand, this is I don't like. And then mulut. Of course that's not good. Then leher bahu. Leher bahu, you can always, somebody would like to hold on the neck. You feel, I don't like it. And then dada. Your chest area, there's no way, don't touch my chest area. And then hand is a good, you shake hand is okay, isn't it? Shaking hands is okay. And then perut is some place where I don't like, please don't touch. Sometimes you see I'm very plump and then the friend will come ejek, perut anda besar perut anda, so he come ejek you, so you also don't feel like it is good. And then kemaluan and punggung. That means your front portion of your
your private areas you don't want people to touch, that is bad touch already. You need to identify to them. And then peha is also another place which we need to know they will not like it, okay, you being touched at those areas. So you need to educate them, educate the young people. And then kaki, sometimes they like to use leg and leg to rubber each other. That is also another form which is not right, okay, or kicking each other, it can happen. It's also considered as I don't like touch. And then 4 zone peribadi tak boleh disentuh sesiapa. This is what we need to educate the young people, the scouts. Do not let anyone touch you on your lips, the chest, between your legs and your buttocks. This is very important. We need to educate our scouts. Okay, that is their personal, private parts of their body and nobody is supposed to do that. So here are some examples. Ini adalah contoh-contoh yang saya boleh kongsikan. Okay, what is good touch and what is bad touch? Peluk atau cium daripada ibu bapa dan datuk dan nenek is good touch. Sekiranya cikgu pegang kepala dan tepuk belakang, pat. Okay, good job. It's also good touch. And then peluk mesra dengan ahli keluarga. Okay, contoh your bapa saudara ataupun ibu saudara come and then give you a hug. Congratulations, you're doing this, is all good. And then bersalaman, beri high five ataupun fist bump. Yang sekarang dalam masa COVID ni banyak kita guna fist bump kan. So sentuhan yang tidak menakutkan ataupun membuat anda merasa tidak enak. So these are good touch. And bad touch, what are they? Sentuhan yang membuat anda rasa takut dan malu. You feel shy and you feel scared. Why is this person touching me in these private areas? It is not supposed to be. So you need to educate them. Membawa anda rasa sakit dan terpaksa. That means you're forced to do it, which is not good. And then sentuhan yang perlu dirahsiakan. So they touch you there and they will tell you, okay, please keep quiet. Okay, I'm your scout leader. You better do not tell anybody. Okay, mencium mulut is also no zone. Okay, menyentuh zon peribadi and then meludah, menolak, menampar dan menumbuk. These are all bad touch. You can educate your scouts. So berikan contoh menggunakan gambar. Yang lebih baik untuk bantu kita gunakan gambar lah. Gambar yang ni yang saya nak kongsikan. These are all the safe touches, okay, from your doctor, from your abang or from your ibu ataupun bapa. Okay, this is one way you can educate the young people. And then anjurkan program kesedaran untuk kanak-kanak. Okay, apa dia? Apa yang perlu mereka lakukan sekiranya berdepan dengan situasi bad touch. So whenever there is a situation of bad touch for the young people, we need to teach them what, first thing what they should do. Okay, menjerit sekuat hati meminta pertolongan. Shout, okay, help, ask for help. And then lari dengan cepat ke tempat yang selamat ataupun tempat ramai orang. Okay, so that they can get help. And then berkongsi cerita dengan orang yang boleh dipercayai, contoh ibu bapa. You have to educate them and tell them you need to tell to somebody. And this is the person that you feel comfortable telling to. Then apa yang pemimpin harus lakukan? So what is your job? What you need to do? Okay, first, semak dan fahami dasar selamat daripada bahaya yang dikeluarkan oleh WASM dan juga PPM. 2, jawab kuis selamat daripada bahaya in World Scout Organisation, the www.scout.org. Please go to their website, okay, buat pembelajaran e-learning di sana. Kalau diluluskan oleh Exco, semua pemimpin yang menjaga budak, okay, ataupun orang dewasa dalam kepengakapan mesti melalui e-learning tersebut. And then semak dan fahami dasar perlindungan kanak-kanak yang dikeluarkan oleh PPM. Sekarang kamu akan selepas bulan ini, tuan-tuan dan puan-puan boleh semak balik polisi selamat daripada bahaya PPM yang kita akan paparkan di laman web tak lama lagi. And then anjurkan program kesedaran selamat daripada bahaya untuk kanak-kanak.
and then dapatkan maklumat mengenai cara melapor kes-kes berkaitan safe from harm. Okay, this is what you need to do as a scout leader in your group. So apa yang NSO telah dan akan lakukan? First thing, membangun dan menyelaraskan dasar safe from harm NSO dan WOSM. Yang ini PPM sudah buat. And then tentukan sistem dan prosedur bagi pelaksanaan safe from harm. Okay, there's a system and what that is in the process of coming out. And then pastikan dasar perlindungan kanak-kanak selaras dengan dasar kebangsaan. So apa dasar polisi PPM dengan dasar perlindungan kanak-kanak adalah selari dengan dasar-dasar ataupun akta perlindungan kanak-kanak di negara Malaysia. Okay. And then membentukkan jawatan kuasa yang bertanggungjawab untuk safe from harm. Setiap negeri, setiap daerah kena ada satu jawatan kuasa untuk mengendali ataupun mengambil tindakan-tindakan yang sepatutnya. Orang-orang yang terlibat kemungkinan tinggi DC ataupun SC ataupun Pesuruhjaya, Ketua Pesuruhjaya Pengakap Negara, they all have a duty, okay, to make sure that there is a team in charge of looking out for these areas. So WOSM have already created bahan rujukan untuk rundingan, and then NSO beri latihan dan kesedaran berkenaan safe from harm. So this is what we are doing now. And then jawatan kuasa memberi latihan untuk orang dewasa. So pasukan latihan negara akan mengadakan lebih latihan lagi untuk safe from harm. Bahagian safe from harm ni, that means we will have a basic and maybe an advanced course for all those leaders who are interested to do safe from harm training. And then jalankan program kesedaraan untuk belia. That means we make an awareness program for the young people. This is what bahagian program kena lakukan. So justru itu, kita sebagai pemimpin mempunyai kewajipan menjaga kebajikan anak-anak muda dan sesiapa yang terlibat dalam kepengakapan. So it is a duty of ours to make sure that we keep all our young people safe. So bahan rujukan safe from harm yang ada, tuan-tuan dan puan-puan boleh melayari www.scout.org, okay, di mana di sini the web page will come out like that, and then this is where you go to the scout.org, and then you got to log in. But sebelum log in, tuan-tuan dan puan-puan kena daftar dulu, okay. Kalau tuan-tuan dan puan-puan sudah daftar, you have your login, you just go in. If not, you register. And then you will enter this page. The moment you enter this page, go to services, okay. Bila anda nampak services, anda klik sana, anda akan masuk ke WOSM services. Di sini, tolong scroll down. When you scroll downwards, okay, you come to safe from harm. Services yang anda boleh membuat pembelajaran dari di sana. Dia banyak bahan rujukan di sana. So safe from harm, you click safe from harm, and then this is what happens. And then you have resources and support in person. So safe from harm resource support by WOSM. Okay. These are the two areas you can go in. So kesimpulannya, perlindungan kanak-kanak bukan hanya menjadi tanggungjawab setiap pemimpin untuk memastikan setiap kanak-kanak dijaga dengan betul atau perlu menghormati mereka. Okay. Dasar ini diterapkan untuk memberi pendedahan berkenaan potensi penyalahgunaan, mengendali serta mengambil tindakan yang bertanggungjawab. So this is the kesimpulan. And these are tugasan untuk tuan-tuan dan puan-puan. Yang ini saya telah berkongsi dengan Pesuruhjaya Latihan Negeri Tuan Kama, di mana dia akan kongsi dengan anda semua bahagian ini. So you can actually scan this QR code and then you can go into your e-learnings. Okay, so question. Any questions from anyone?
Puan pengacara, ada tak soalan? Kena unmute dulu. Puan. Okey, baik. Terima kasih Dr. Ebert atas penerangan yang sangat jelas sebentar tadi mengenai safe from harm. Saya rasa rata-rata dalam penonton dalam ni dah sedikit sebanyak dapat memahami tentang safe from harm. Sebelum tu doktor, saya nak ucapkan terima kasih dahulu kepada penonton yang masih setia bersama dengan kita pada hari ini dalam webinar safe from harm, dan juga kepada semua penonton saya harapkan bersabar kerana link kehadiran akan diberikan di penghujung webinar ini. Saya harap semuanya dapat setia bersama dengan webinar kita sehingga ke penghujungnya. Baiklah doktor, lebih kurang 70 minit doktor memberi penerangan sebentar tadi. Ada beberapa soalan yang telah kami terima. Jadi soalan yang pertama adalah mengenai pernah atau tidak berlakunya pemimpin-pemimpin yang membuli ahli pengakap, dan bagaimana pula sekiranya pemimpin-pemimpin ini diambil tindakan oleh pengakap. Boleh jelaskan doktor? Okey, kita bawa balik kepada bahagian-bahagian 80s and 90s di mana safe from harm ni belum lagi dikemukakan. Jadi kemungkinan pemimpin-pemimpin yang mengajar pengangkat time tu tak sedar apa yang mereka buat tu adalah salah ataupun dari segi undang-undang adalah satu kesalahan. Jadi kita kena didikkan mereka dahulu. Kalau memberi pendidikan yang ataupun penjelasan kepada mereka, kita boleh bantu mereka. Kemungkinan tinggi mereka tak ada niat yang buruk untuk pengangkat that time. So if we compare in the 80s and the before this, caning was one of the main thing. Even ibu bapa pun akan rotan anak-anak kita, betul. Jadi so kalau kita lihat if that was happening that era and terbawa pada era ni, ada peningkatan yang I mean there's an improvement and there's a lot of changes. Jadi kita kena pastikan bahawa apa yang berlaku di sana, okay, kita kena memberitahu dan mendidikkan pemimpin tersebut lah. If it's not too severe. Kalau bahagian severe tu, kita kena buat laporan kepada pihak-pihak perundangan lah. Itu daripada saya. Okey, baik, itulah jawapan daripada Dr. Ebert. Hasil pertanyaan daripada Tuan Haji Ibrahim Abdullah. Okey, seterusnya ada sedikit perkongsian di sini Dr. Daripada Amir Nashrik bin Kasim. Katanya, tapi perbuatan yang dikategorikan sebagai penderaan berbeza mengikut budaya dan nilai moral masyarakat setempat. Sesuatu yang dilihat sebagai penderaan boleh jadi sesuatu yang normal dalam budaya berbeza. Jadi apa pendapat doktor di sini? Okey, betul apa yang diceritakan itu, tetapi kalau budaya tu disalahgunakan, disalah interpretation dia salah, okey, dia pergunakan oleh orang yang katakanlah dia selalu guna, okey, example yang saya boleh bagi if culture kita selalu we would like to tease people, okay, teasing people, that means we will say anda gemuk lah, let's go and do, and then you know it's our culture maybe in Malaysia that people just dia ejek saya saja. But then kalau kita tengok daripada konteks luar, okay, if it's said ia berulang kali dia cerita macam tu, so is it culture anymore? Tidak, dia dah tak dikira sebagai budaya lagi. Dia tak jadi budaya lagi. So kalau dia tak jadi budaya, maksud dia is already a form of maybe bullying already. Okay? Okay. Okey, baik doktor. Untuk soalan yang seterusnya doktor daripada Puan Rukiah. Dia bertanya, ada tak pekeliling yang berkaitan dengan perkara ini? Jika berlaku, pada siapa kita nak mengadu doktor? Okey, bahagian ni masih dalam rangkaan oleh PPM disebabkan kita pun baru saja dapat kelulusan untuk polisi safe from harm, dan ini bahagian yang kita dah ambil daripada tak ada hingga ada satu dokumen.
Jadi step yang kedua dalam pasukan kita adalah kita tengah rangka step-step berikut di mana puan boleh buat laporan kalau ada kes-kes sebegini yang berlaku. Tetapi kalau kes-kes yang amat serius, okay, dia kena dilaporkan kepada polis, you have to report to the police lah. That is the main important thing. That is your job as pendidik di sekolah ataupun di kumpulan. Okay. Okey, baik doktor. Dan kita terima satu lagi soalan doktor, kalau boleh. Soalan yang terakhirlah untuk webinar kita hari ini daripada I am Nizar. Starting from what age the kid should say no to unsafe touch? The best age is when they start understanding. Dia dah dapat pemahaman. That means pembelajaran. When they start pembelajaran, when they are gone to kindergarten, right? That is the best age to start teaching them. Okey, jadi sebenarnya doktor, apa-apa pun pucuk pangkalnya adalah bermula daripada yang pertama ibu bapa sendirilah, kesedaran ibu bapa untuk bantu anak-anak kita ni, dan yang keduanya adalah pemimpin-pemimpin sendiri. Also cikgu-cikgu jugalah untuk memastikan keselamatan anak-anak. Betul tak doktor? Betul. Okey. Diharapkan dengan penjelasan daripada Dr. Albert sebentar tadi telah memberikan satu persepsi yang baru kepada kita semua, pemimpin-pemimpin pengakap dalam hal-hal berkaitan kepentingan keselamatan. Bubur selasih, ubi keladi, lemak manis, santan kelapa. Terima kasih, ilmu diberi, selalu tersemat, tiada lupa. Persekutuan Pengakap Malaysia Negeri Johor mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan atas perkongsian maklumat safe from harm sebentar tadi. Terima kasih Dr. Albert. Sama-sama. Terima kasih puan pengacara. Okey, sama-sama Dr. Albert. Untuk makluman semua, tajuk Safe from Harm ini juga telah dimasukkan ke dalam kursus kepimpinan Manik Kayu sebagai panduan kepada semua pemimpin-pemimpin pengakap. Oleh itu, kepada pemimpin-pemimpin di luar sana yang masih belum lagi mengambil atau menyertai kursus Manik Kayu, anda bolehlah rujuk kepada pasukan latihan negeri masing-masing. Jelas di sini bahawa Persekutuan Pengakap Malaysia sangat menitik beratkan hal-hal keselamatan secara menyeluruh. Baiklah. Seterusnya dipersilakan Tuan Badin Putih, Ketua Pesuruhjaya Persekutuan Pengakap Malaysia Negeri Johor untuk menutup rasmi webinar Safe from Harm pada hari ini. Dipersilakan Tuan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam pengakap. Salam. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Yang saya hormati Dr. Ekbert Yong, Pesuruhjaya Latihan Negara, Tuan Kamal Azhar Abdul Karim, Fungsi Pasukan Latihan Negeri Johor, Tuan Rudi Ismail Shah, Fungsi Program Pengakap Negeri Johor, timbalan-timbalan Ketua Pesuruhjaya Negeri, Pesuruhjaya Ketua Penolong Ketua Pesuruhjaya Negeri, Pesuruhjaya Daerah, Penolong Pesuruhjaya Daerah, pemimpin pengakap, polong pemimpin pengakap, serta para peserta Safe from Harm yang saya hormati sekalian. Terlebih dahulu, marilah kita sama-sama mengucap syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia serta izinnya dapat kita turut hadir di dalam webinar Safe from Harm Anjuran Pasukan Latihan Pengakap Negeri Johor pada petang ini sempena sambutan Hari Pengakap Malaysia tahun 2021. Saya bagi pihak Persekutuan Pengakap Malaysia Negeri Johor mengalu-alukan kedatangan tuan-tuan dan puan di dalam webinar ini, khasnya kepada Yang Mulia Dr. Ekbert Yong dari Pasukan Latihan Negara yang sudi hadir dalam majlis ilmu pada petang ini. Walaupun dalam keadaan yang sangat sibuk dengan tugas-tugas latihan di peringkat negara, tetapi beliau masih dapat meluangkan masa yang berharga itu
bersama-sama kita pada petang ini. Kepada Dr. Egbert dan rakan-rakan yang hadir pada hari ini, kepada Allah saja yang dapat memberkati, membalas jasa tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan yang saya hormati sekalian, Sip Perumham adalah satu elemen baru yang diperkenalkan oleh OSM dan NSO kepada kita semua. Semoga selepas ini tuan-tuan dan perempuan akan lebih berhati-hati semasa menguruskan pergerakan pengakap di kumpulan-kumpulan, sama ada semasa menjalankan aktiviti pengakap maupun dalam kehidupan seharian. Banyak perkara yang telah diterangkan oleh doktor sebentar tadi, termasuk polisi-polisi, harta-harta kanak-kanak, dan sekarang kita sedang merangka dasar perlindungan kanak-kanak, dan selepas ini dasar selamat daripada bahaya juga, serta tata kelakuan akan dimurnikan oleh Ibu Pejabat di bawah program untuk diguna pakai oleh pengakap Malaysia selanjutnya. Seharusnya pada hari ini tuan-tuan dan puan telah tahu hal-hal penting selamat dari bahaya. Tuan-tuan juga tahu soal keselamatan anak-anak adalah tanggungjawab kita bersama. Dan tuan-tuan juga tahu selamat dari bahaya adalah keutamaan dan keprihatinan kita sepanjang masa. Selain dari menyediakan perlindungan insurans pada anak-anak pengakap semasa menyertai aktiviti-aktiviti dalam pengakap. Dengan cara mengamalkan Sip Perumham di dalam melayari kehidupan seharian pengakap, banyak perkara-perkara buruk yang kita tidak ingini akan dapat dikurangkan. Justru amalan ini akan dapat meningkatkan lagi keyakinan ibu bapa terhadap keselamatan anak mereka semasa mengikuti aktiviti kepengakapan. Biar ibu bapa juga yakin terhadap kerjaya-kerjaya pemimpin pengakap dan gerakan pengakap amnya. Tuan-tuan dan puan, saya yakin dan percaya setelah melalui penerangan yang begitu jelas daripada Dr. Egbert sebentar tadi, tuan-tuan dan puan tentunya telah dapat menghayati isi kandungan yang begitu menyentuh hati dan sanubari kita semua, dan saya yakin tuan-tuan dan perempuan akan dapat mengamal dan merealisasikan di dalam kehidupan seharian dunia pengakap kita selepas ini. Akhir kata, sekali lagi saya bagi pihak Persekutuan Pengakap Malaysia Negeri Johor mengambil kesempatan ini ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih yang tidak terhingga khasnya kepada Dr. Egbert yang sanggup bersama kita pada hari ini walaupun dalam keadaan yang sibuk, pada pasukan latihan pengakap serta pengurusi jawatankuasa program yang telah dapat menganjurkan kursus ini pada hari ini, pada jawatankuasa pengelola dan ahli-ahli jawatankuasa yang di belakang tabir serta para peserta yang terdiri daripada dalam dan luar negeri Johor. Saya mengucapkan syabas dan tahniah. Terima kasih atas sokongan daripada pemimpin pengakap dari negeri-negeri lain seperti Brunei, Kedah, Kelantan, Perak dan beberapa negeri lagi yang tak dapat disebutkan di sini, kerana sokongan tuan-tuan juga meningkatkan semangat kita untuk berusaha lebih giat lagi. Untuk pengetahuan yang bahagia, doktor, kita juga telah menggariskan bahawa setiap pemimpin yang berdaftar di Persekutuan Pengakap Malaysia Negeri Johor ini akan melalui kursus Sip Perumham ini dari semasa ke semasa serta perkara-perkara yang berkaitan dengannya. Dan saya juga mengucapkan terima kasih kepada Pelolong Pusatjaya Negeri yang menjaga bahagian hal ehwal Sip Perumham ini, iaitu Tuan Haji Mazlan Zaini. Dengan tuan-tuan, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, marilah kita bersama-sama menutup rasmi webinar Sip Perumham Anjuran Persekutuan Pengakap Malaysia Negeri Johor semasa sambutan Hari Pengakap Malaysia tahun 2021
pada petang ini dengan rasminya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih Tuan Radin bin Uti atas perasmian penutupan webinar Safe from Harm sebentar tadi. Baiklah, saya ucapkan ribuan terima kasih juga kepada 244 orang penonton yang setia bersama dengan kami dalam webinar Safe from Harm Anjuran Persekutuan Pengakap Malaysia Negeri Johor. Dengan berakhirnya ucapan sebentar tadi, maka berakhirlah sudah webinar kita pada hari ini. Semoga majlis ilmu yang kita hadiri ini memperoleh keberkatan dari Yang Maha Esa. Saya, Nur Hidayah Jalil, selaku moderator mewakili Persekutuan Pengakap Malaysia Negeri Johor, memohon maaf sekiranya terdapat kekurangan sepanjang webinar berlangsung. Terima kasih yang tidak terhingga juga buat semua yang telah menjayakan webinar ini sama ada secara langsung maupun tidak. Terima kasih sekali lagi atas sokongan anda semua kepada Persekutuan Pengakap Malaysia Negeri Johor. Jangan lupa sila like, share dan subscribe YouTube channel Pengakap Johor. Juga like dan follow Facebook Pengakap Johor untuk mendapatkan info-info terkini. Sebelum tirai ditutup, sekali lagi diingatkan kepada semua penonton, pastikan anda klik di bahagian link kehadiran yang telah pun dimuat naik di bahagian live chat untuk memastikan anda menerima sijil webinar Safe from Harm. Besi tembaga biar di tanah, emas swasta dibawa pergi. Berakhir kata di hujung nokta, di lain ketika bersua lagi. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa guna keluh kesah? Apa guna keluh kesah? Pengakap tak pernah keluh kesah. Apa guna keluh kesah? There is no reason to be sad. There is no reason to be sad. We are always happy together. There is no reason to be sad. Apa guna keluh kesah? Apa guna keluh kesah? Pengakap tak pernah keluh kesah. Apa guna keluh kesah? There is no reason to be sad. There is no reason to be sad. We are always happy together. There is no reason to be sad.
kita buat sehabis baik. Anak ayam turun berlima, mati satu tinggallah empat. Anak ayam turun berempat, mati satu tinggallah tiga. Opek, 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 kami buat sehabis baik. Opek, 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 kita buat sehabis baik. Anak ayam turun bertiga, mati satu tinggallah dua. Anak ayam turun berdua, mati satu tinggallah satu. Opek, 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 kami buat sehabis baik. Opek, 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 kita buat sehabis baik. Kita buat sehabis baik. Here we are, here we are, here we are again. Here we are, here we are, here we are again. Hello, yeah, hello, yeah, hello, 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 yeah. Here we are, here we are, here we are again. Di sini kita berkumpul. Di sini kita berkumpul. Salam, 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 salam. Oi! Di sini kita berkumpul. I come from Black, a jolly good